15 Mei ini ditetapkan sebagai tarikh akhir pemberian dos pertama vaksin COVID-19 di bawah program imunisasi COVID-19 Kebangsaan Kanak-Kanak, PIC Kids. Sehubungan itu, mulai 16 Mei, Kementerian Kesihatan tidak lagi menawarkan dos pertama vaksin jenis Comirnaty dan Coronavac kepada kanak-kanak berusia 5 hingga bawah 12 tahun. Menerusi kenyataan medianya, Timbalan Menteri Kesihatan 1, Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata, keputusan dibuat mesyuarat COVID-19 Immunization Task Force CITFC bagi mengelak pembaziran vaksin yang tinggi. Ini berikutan tren permintaan vaksinasi kanak-kanak yang semakin berkurangan, sedangkan vaksin Comirnaty kanak-kanak perlu digunakan dalam tempoh 6 bulan selepas dikeluarkan oleh pengilang. Ibu bapa kepada kanak-kanak yang belum menerima vaksin COVID-19 perlu membuat keputusan sebelum 15 Mei. Selepas tarikh ini, vaksin kanak-kanak jenis Comirnaty tidak lagi ditawarkan di mana-mana fasiliti kesihatan awam dan swasta. Manakala vaksin Coronavac hanya diperoleh dengan bayaran di fasiliti swasta. Bagaimanapun, keputusan ini tidak melibatkan vaksinasi bagi kanak-kanak yang lahir pada tahun 2017 dan belum mencapai usia 5 tahun pada 15 Mei 2022. Kanak-kanak dalam kategori ini boleh mendapatkan vaksin dengan mendaftar dalam aplikasi MySejahtera. Jabatan-jabatan kesihatan negeri telah memulakan operasi gerak gempur di lapangan sebagai persediaan ke arah tarikh akhir dos pertama vaksin. Ibu bapa yang telah mendaftarkan anak dalam MySejahtera tetapi masih belum disuntik akan dihubungi oleh petugas kesihatan dan diberikan tarikh janji temu sebelum tarikh akhir dos pertama. Ibu bapa boleh mendaftar anak dalam MySejahtera selewat-lewatnya pada 8 Mei 2022. Ini membolehkan pautan kepada sistem tempahan janji temu dapat diberikan sebelum tarikh akhir dos pertama. PIC Kids dilancarkan pada 3 Februari 2022 sebagai langkah mengurangkan komplikasi jangkitan COVID-19 dalam kalangan kanak-kanak. Sehingga 12 April 2022, seramai 1.37 juta atau 38.6% kanak-kanak telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Manakala 195,865 telah menerima dua dos vaksin dengan purata pemberian vaksin dos pertama sekitar 4,500 dos sehari sejak 7 hari lalu.